Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama dengan cinta Sinta kali ini, kita akan lihat uh, part yang kelima bagi sukatan serakan matematik KSSM Pekatan 4 untuk topik ataupun bab 8, sukatan serakan data tak terkumpul. So, untuk bahagian yang kelima ni, kita akan fokuskan kepada uh, plot kotak. Okay, so kita lihat satu persatu. So, apa kita nak belajar hari ini? Pertama sekali, kita nak bina plot kotak Okey, daripada uh, maklumat yang diberi. Seterusnya, kita nak mentafsir plot kotak tersebut. Okey. Okey, jadi kita tengok contoh yang pertama. Okey, sebelum itu, uh, kena tahu dulu, okey, apa itu plot kotak. Eh? Okey, sebelum ni, uh, kita dah belajar plot titik. Okey, Plot batang dan daun. So, dua itulah yang kita belajar sebelum ni. So, ni yang terbaru iaitu plot kotak. So, plot kotak ialah satu cara untuk mempamerkan taburan bagi suatu set data berdasarkan lima nilai. Iaitu yang pertama nilai minimum, kuatil pertama ataupun Q1, okay, median ataupun Q2, kuatil ketiga iaitu Q3 serta nilai maksimum. So, ada lima nilai kat situ ya. Eh. So, kita lihat dulu contoh yang pertama. Okey, nak membina plot kotak. Okey, diberi data seperti yang dalam kotak tersebut. So, pertama sekali perlu kita susun data mengikut tertib menaik. So, kita keluarkanlah okay, ikut uh, susunan menaik. So, di situ dah susunlah 20, 20, 20 25, 30, 30, 30, 38, 42, 45, 45, 46, 46, 50, 50, 50 52, dan 55, Okey, dan kemudian dia kata tentukan, okey ni uh, step nilai, eh. terus tentukan nilai minimum, okey, ni uh, nilai tadi eh. Uh, kuartir pertama, Q1, median iaitu kuartir kedua, kuartir ketiga iaitu Q3 dan juga nilai maksimum. So, kita dah susun kat situ, so daripada situ kita boleh nampak terus nilai minimum. Nilai minimum adalah nilai yang paling kecil iaitu berada di paling depan sekali, okey, iaitu 20. Kemudian kita tentukan pula nilai maksimum iaitu nilai di akhir sekali, nilai yang paling besar dalam data tadi iaitu 55. Okey, seterusnya kita tentukan median dulu. So kalau nak mudah, median kan nilai paling tengah kan? So kita potong uh, depan depan belakang eh sepasang depan belakang depan belakang depan belakang so kita akan nampak ada satu nombor okey kebetulan set data ni ada satu nombor kat tengah-tengah okey iaitu 45 so itulah median kita ataupun Q2 okey seterusnya nak tentukan Q1 atau kuartil 1 so kita tengok bahagian yang sebelum median kita itu 45 bahagian sebelum dia iaitu 20 20 25 30, 30 30 38 dan 42 saya dah pisahkan dia uh, dekat sebelah sana kan ada baris titik-titik dot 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 tu. Okey, itu uh, untuk bahagian sebelum kelas median. Jadi kita tengok dekat situ, okey macam mana nak tentukan uh, kuartil pertama? So kita pot buat macam tadi. Kita potong depan belakang 20 dengan 42, 20 dengan 38, 25 hingga 30. Dan kita nampak ada satu nombor dekat tengah-tengah. Okey, di bahagian yang sebelum median tu ya, iaitu nombor 30. Ha, yang itulah Q1 ataupun kuartil 1. Okay, last sekali kita nak tentukan kuartil ketiga. Jadi kita tengok bahagian yang sebelah, selepas median tu, okay. Yang uh, saya pisahkan dengan putus-putus yang, uh, yang kedua tu. So, 45, 46, 46, 50, 50, 52, 55. Jadi kita potong depan belakang, 45 dengan 55, 46 dengan 52, 46 dengan 50, okay. Dan uh, sekali 46 dengan 50, dan sekali kita akan nampak ada satu nombor kat tengah-tengah. Itu lima puluh Itulah Q3 Atau kuatil ke tiga So bila kita dah tentukan Kelima-lima nilai tadi So kita boleh uh, Terus plotkan kotak Okay plot kotak Di Kita letakkan Okay nombor dua puluh tu Sebagai nilai minimum So kita dotkan ke atas ni Sebagai nilai minimum Okay uh, nilai maksimum dekat belakang tu ya, eh, 55. So, kita dot kamera kat situ. Ha, kita bezakan itu eh Kemudian, kita tentukan dulu median. Okay, median adalah 45. Jadi, tengah-tengah antara 40 dengan 50. Kita dotkan kat situ eh, warna biru. Ha, sama dengan warna kat atas tu. Ini warna biru juga median eh yang terakhir, uh, kuartil pertama. Okay, nilai 30 kan. Okay, saya dotkan di warna putih. Bila sama dengan nilai atas tu. Dan juga kuartil ketiga, 50. Saya dotkan warna putih juga. So untuk nilai maksimum minimum, okay, sebelum dia sampai ke kuartil pertama tu nilai minimum tu kita garis terus je. Okay, dan kemudian uh, kita angkat dia ke atas uh, dalam bentuk petak lah untuk kita sambung dia di bahagian kuartil pertama dan kuartil ketiga. tiga. Seterusnya letakkan garis satu dekat tengah tu dekat petak tu untuk bahagian median. Okay, so lah kita punya uh, plot kotak dan kita boleh tulis kat atas tu, nilai dia antara uh, kuartil pertama dan kuartil ketiga tu adalah julat antara kuartil, itu dalam dalam ruangan petak tu lah ok, so selesai untuk yang itu, kita tengok contoh yang kedua, so contoh yang kedua kita nak uh, mentafsir plot kotak Okey, uh, yang ini soalan yang ini dia bagi siap-siap dah iaitu uh, maklumat Aa, ataupun plot kotak yang dah siap. So, daripada situ kita dah tahu kan macam tadi kan, nilai yang paling depan, yang titik depan tu adalah nilai minimum. So, nilai minimum kita adalah 10. Okay, nilai paling belakang nilai maksimum iaitu uh, 40. Okay, kuartil pertama adalah yang ditulis Q1 tu iaitu 17. Okey ni kita kira lah pada kotak tu eh. So 17, 10, 11, 12 okay, sampai kuartil pertama itu adalah nilai 17. Kemudian kuartil kedua uh, nilai tengah-tengah. Ha, nampak dekat tengah-tengah tu kat petak tu Q2. So kita kira 30 tanjak ke belakang uh, okay, itu adalah 27. Okey uh, kuartil ketiga tengok masuk 32 iaitu Q3 dan uh, okay, nilai maksimum tadi 40. Ok seterusnya julat. Ok ni tambah eh. Julat ialah nilai maksimum tolak dengan nilai minimum. So kita dapat tadi nilai maksimum 40. Tolak dengan nilai minimum tadi 10. So dapat julat 30. And last sekali julat antara kuatil. Kuatil ketiga tolak dengan kuatil pertama iaitu 32. Tolak dengan 17. Kita akan dapat jumlah julat antara kuatil kat situ adalah 5. Okay, selesai untuk mentafsir plot kotak. Okay, seterusnya kita nak lihat contoh ketiga bagaimana kita nak lihat kesan perubahan data terhadap serakan yang diberi. So, dikata lengkapkan jadual berdasarkan maklumat yang diberi. Okay, maklumat yang diberi kat situ julat 20, julat antara kuartil 15, variance 6.25, sistem payawai 2.5. Jadi, apabila setiap cerapan dan satu data, okay, ditambah tiga. Pertama sekali dia nak tengok perubahan julat dia. Okay, ingat julat, julat antara kuartil dia tak akan berubah okay, bila melibatkan operasi tambah atau tolak. Saya akan sama dengan nilai asal. Eh. Jadi kalau julat baru, uh, bila ditambah ketiga akan sama juga di 20. Okay. Ditolak dua pun dia sama juga dengan 20. Sama dengan nilai asal. Eh. Bila ada menyebabkan operasi darab membahagi, yes, itu ada perubahan. Jadi kalau julat, kita darabkan uh, 4 iaitu K tu, K tu 4, K darab dengan julat asal. So 4 darab dengan 20, dapat 80, eh? kat situ 80. Okay, sorry ada ralat sikit. Okay, kemudian kalau dia bahagi 5, maksudnya julat asal kita bahagi dengan 5. Itu 20 bahagi dengan 5, dapat 4. Okay, julat antara kuartal baru pula, okay, sama macam tadi, sama dengan julat baru uh, apabila ditambah atau ditolak tak ada perubahan dia sama nilai asal 15 15 tetapi uh, apabila didarab okey dia akan jadi perubahanlah itu k dak kuat asal pada 15 60 okey bila dibahagi ada perubahan juga okey dia itu 15 bagi 5 dapat 3 so ingat bila tambah atau tolak kedua-dua tu julat dengan julat antara kuat tiada perubahan eh Okey, macam mana pula dengan variance yang samping awal? Kesama macam tadi. So, bila dia ditambah atau ditolak, tiada perubahan untuk nilai variance dengan samping Y. Dia sama dengan nilai asal. So, kalau variance, nilai asal dia 6.25. Bila ditambah, ditolak pun 6.25 juga. Tapi, bila melibatkan operasi darab, variance ingat dia mesti kuasa 2. Okay, virus ni berkuasa, kuasa 2. So, K kuasa 2 darab badan asal. K dia dalam 4, 4 kuasa 2 darab asal 6.25. So, dapat 100. You bahagi, so bahagian kuasa 2 jugalah untuk K. Eh. 6.25 bahagi dengan K kuasa 2. So, dapat kat situ uh, 0.25. Okay, untuk sinar Y okay, ingat, eh, tambah dengan tolak, tiada perubahan. Dia okay, sama nilai asal, 2.5, 2.5. Okay, bina darab, Yes, itu kita kena selesaikan lah. So, K darab sistem pihak asal. K darab 4 darab 25, 10. Kemudian, sistem pihak asal bahagi dengan K. Bila bahagi dengan 5 kan? So, 25 bahagi dengan 5. Okay, kita 5 kat situ. So, dapatlah 0.5. So, apa yang kita bersimpulkan untuk uh, kesan perubahan data terhadap serakan. Bila ditambah atau ditolak, tiada perubahan. Dia akan sama saja nilai asal bagi julat. Julat antara kuatil, variance dengan sistem pihak tetapi apabila melibatkan operasi darab, okey, uh, kalau julat dia kena darab, julat angkutan dia pun darab. Tapi kalau variance sahaja dia akan jadi darab dengan kuasa 2. K kuasa 2 eh. Siampi awal sama darab dengan K juga nilai asam tu. And kalau bahagi sama, kena bahagilah okey yang asal bagi dengan nilai yang uh, K tu. Kecuali variance, mesti bahagi dengan K kuasa 2. Okey, rasanya cukup sakit ni untuk bahagian yang keempat. So, kita akan jumpa lagi dalam kelas akan datang. Terima kasih dan bantuan Cik Sinta. Assalamualaikum. Bye.